dong. Babak pertama dimulai. Langkah kedua. Lancar unsur biru, langkah dua. Balik. Jauh. Balik. Ya, tahan situ. Depan. Berani santai. Jangan kayak itu kan uye kamu habis fisik. Berani. Berani aja mainnya. Eh. Ntar aja.
putar aja, jo. Ya tunggu. Hey. Ketuan Sabdok Suruh Biu Langkah 2. Lambat. Tunggu op. Sita aja. Ya putar jauh. Putar jauh. Jar ya, jauh. Eh. Jangan. Maju. Gunting. Babak kedua. Garis. Jangan mundur. Wan, pukul langsung clean mana? Garis. Hey. Siap. Lawan. Ayo semangat, Wan. Wan, jangan bergerak, Wan. Situ-situ aja, Wan. Hei. Datang aja, Wan. Hei. Juan. Siap suruh dan. Pasir. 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 Pasir.